Okay, hai, Assalamualaikum dan selamat petang. So, hari ni didatangkan dengan pump brake Nissin. Orang ni cakap pump brake Nissin ni dia boleh pakai pad brake W125. Kalau beli yang tak ada spare part tu payah lah, motor boleh pakai sekejap je lah. Habis je brake pad, buang. So, yang ni boleh pakai pump brake, pad W125. Ni kalau original dia. Nissin, harga 300 lebih. Dah cuci, dah buka semua. Nak buat warna kuning. Aku pakai kuning 70 ni. Masuk solid yellow. Lepas tu tulisan Nissin ni nak kali hitam. Video proses untuk mengecat benda ni lah. Aku tak akan buang colour sebab punya colour ni kalau dari undercoat, aku just mati colour je dengan menggunakan kertas pasir. Lepas tu kita akan jalan kerja lah. Pump kuning, ni hitam. So aku dah buat untuk tapak-tapak semua ni. Kita nak mati colour lah. Takut air masuk. Okay, boleh mati colour menggunakan kertas pasir. Ayu. Tambah satu lagi, pump belakang Racing Boy punya brand, colour kuning ke. Agak susah sikit sebabnya tulisan ni dia tenggelam ke dalam. Dia tak yang macam tadi. Yang ni tenggelam ke dalam. Nak buat macam mana tahu lagi. Itu se. Okay, sekarang ni masuk part untuk kita matikan colour dia. Kerana GoPro dah tak kepala aku nak tahu lah view dia macam mana. Harap okey-okey lah. So ni bekas jahit aku. Kita matikan colour dulu. Nak kertas pasir berapa lagi? Aku asal matikan colour, aku tak tahu nak kertas pasir berapa. Tone je asal dia kertas pasir. Kenapa kau suka pakai bekas penutup sampah tu, Aki? Aku tak suka buat kerja dekat meja yang berlopak dengan air. Aku geli. Sayang, janganlah mesej. Okay, sekarang ni kita masuk part untuk masking tape. Kita tutup bahagian-bahagian yang tak sepatutnya lah. Kita tutup bahagian piston. Kau orang tanya aku, kenapa kau tak buka lengki ni lagi, kau tutup je. Bro, aku dah try dah daripada petang tadi lah. Memang tak boleh buka. Aku rasa dia punya lengki ni untuk placing je. Gitu. So aku akan tutup je lah, memang tak boleh buka.
Okay, sekarang ni masuk part untuk kita buat tulisan hitam dulu. Aku akan pakai spray biasa ya, sebab aku nak dia tebal. Anchor, quick drying, height building. Height build. Baru. Tak pakai lagi. So, kita nak ambil hitam tu. Just kita nak hitamkan tulisan sahaja. Okay, kita biarkan dia kering. Sekarang ni kita masuk part untuk tutup balik. Lepas aku dah keringkan tadi pakai oven. So kita nak tutup balik tulisan tu. Kita akan meniti setiap tulisan ni. Kalau macam ni timbul, yang ni tenggelam, ni tak tahu boleh buat ke tak ni. Ni aku tengah cuba ni. Ni semua kerja try and error. So harap-harap menjadilah ya. Pakai masking tape bodoh je. Lepas tu pakai mata pisau lah. Kalau tulisan kecil je tak boleh pakai pisau biasa, kena pakai pisau halus meniti macam ni. Aku beli dekat Daiso RM5. Siap, mata percuma. Siap. Okey, aku akan menggunakan kuning ni. Masukkan tina. So aku akan menggunakan gang kecil ni. Pakai gang kecil je. Okay, nice. Okay, ngam. Kita akan sembur dia. Okey, masuk pump kedua. Asal ketar-ketar ni. Kita tengok. Molek. Ini
Okey. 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 Dah. Aku ada QC. Huh. Ceng, cek cek ceng ceng. Ceng ceng, cek cek ceng ceng. Ceng ceng. Ceng ceng, cek cek ceng ceng. Ceng ceng, cek cek ceng ceng. Ah, background music. Gitu. Okay, sekarang ni benda ni dah siap cat warna kuning. So sekarang ni aku nak tengok tulisan aku ni jadi ke tak. Okey, dah siap. Daripada jauh okey lah. Kalau tengok pada dekat macam ni lah, tak perfect sangat. Boleh lah, dah settle. Okey, sekarang ni aku nak masukkan colour hitam dalam tulisan racing board Aku pakaikan brush Cina ni untuk masuk kat dalam tulisan ni. Mesti buruknya, sebabnya takkan sharpnya. Cuba ya. Sekarang ni kita akan masuk part clear. Ni barang ni kita akan masuk clear. So sekarang ni adalah cara penuh aku bancuh tina. So sebabkan dia sikit, kita pakai bekas yang sikit lah. Ambil sudu. Aku akan menggunakan clear cepat keras. Okay, dia memandangkan benda ni adalah 4-1. So bila aku pakai 6, aku kena letak 1,5 lah. Faham tak macam mana? 4 clear, 1 hardener. So bila kita pakai 6, kita pakai 1,5. Campuran dia adalah 4-1. So kita buat dia punya hardener 1,5. Ni hardener dia 256S Active Fast. Satu setengah gaul. Ambil campuran 2K. Ini adalah tina jenis 2K solvent. Ngam. So campuran clear dah siap. Ambil gun. Okey. Test. Lulus. Okey, masuk untuk kita masuk clear pada barang. Okey, aku akan menggunakan stand ni. Bila kamera ya, korang tak nampak. Okey, harap nampak lah. Okey, tutup. Masuk. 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 Tombol layang.
settle. Okay, aku jemur dia kat sini. Ha, gitu. Berempap je. Asal boleh, bro. Asal je tak kena tanah. Sudah. Settle.